Tan Sri, uh, terbang bebas si rama-rama. Poin bahas saya cuma lima. Saya mula dengan pendidikan. Orang lama sebut, Cai Chong pun neng Chong Jiao Yu dalam bahasa Cina yang bermaksud macam mana miskin pun jangan kita miskin pendidikan. Saya nak kabarkan kepada ahli-ahli yang berhormat. Rasa syukur saya tak cukup ruang lah kalau nak taburkan semua dari meja Ipoh Timur ke Tambun. Uh, sebab kerajaan maden, Madani bertindak dengan pantas dan penuh biwa, wibawa seluruh warga SJKC EQUA di Perak mengirimkan ribuan terima kasih kerana telah meluluskan pindah lokasi dan pembinaan semula sekolah ke Ipoh. kawasan teman, kawasan apa nama yang amat berhormat di kawasan Ipoh di mana yang berhormat Menteri Kewangan juga berada. Saya dok perhati, pada tahun ni saja kelulusan pindah lokasi telah diberikan kepada sekolah khususnya SKM Sekolah Kurang Murid macam SKC, SJKC Central Site kat Johor, SJKC Limin kat Kelang, uh, SJKC Heng I e kat Penang dan uh, SM Song Siu di Sabah. Tahniah. Tapi saya nak tahu juga apa perkembangan terkini sekolah SJKC Liloisang, SJKC Kek Ihau, uh, Kek <coughs> Kek Heyau dan uh, SJKC Semau Yu Moga-moga dan pastinya ada lagi berita yang gembira lah. Uh, saya yakin kerajaan sedang berusaha sebaik mungkin Saya mohon Yang Berhormat Menteri uh, Pendidikan untuk memberi sedikit penjelasan. Uh, dan uh, dalam belanjawan ini, kerajaan membawa defisit jangkanya turun ke 3.5 dengan hasil persekutuan naik. Belanjawan ini mencerminkan disiplin fiskal yang kekal kukuh sambil memastikan ruang pelaburan untuk rakyat. Dalam jumlah ini subsektor pelajaran dan latihanlah yang paling mewah paling lumayan sekali dengan 74.37 bilion dan tambah-tambah lagi pergi ke 79 bilion. Banyaknya uh, dua kali ganda berbanding kesihatan dan kependudukan yang saya akan sentuh nanti. Bila pembangunan kemahiran menjadi keutamaan nasional, ia telah jadi bukti yang TVET perlu dilihat sebagai tangga mobiliti sosial dan enjin produktiviti bukan sistem latihan semata-mata. Dan malah kalau betul kita nak TVET jadi pemacu produktiviti pembaharuan nasional, saya cadangkan beberapa langkah. Satu, kena ada National Skills Compact antara institusi TVET dan industri. KPI-nya mesti berasaskan penempatan kerja dan kenaikan gaji media graduan, bukanlah hanya jumlah enrolment. Kita kena fokus kat E dengan O bukan saja E ada Epat of the EIO. Dan apabila Suruhanjaya TVET diluluskan oleh kita nanti, ia adalah, uh, ia adalah antara yang saya uh, sering utamakan pelaksanaannya. Dan uh, keduanya, di bawah Majlis TVET Negara, kita kena selaraskan kurikulum merentas kementerian di bawahnya. Kita kena buka peluang untuk iktiraf micro credentials pada industri strategik macam EV, AI dan semiconductor dan mempercepatkannya. Uh, dan uh, Bawah ambil contoh, bawah program ADI, A -A -A Academy dalam Industri. Dua-dua pekerjaan dan perantisan perlu melibatkan PMKS seperti restoran, hotel, kafe, MICE operators, uh, pertukangan pipe IO, uh, pertukangan kayu, pembinaan dan bagai-bagai lagi. Dan siapa lebih tahu piawaian prestasi kemarin pekerja daripada majikan. Dan saya memohon, Majlis Tiwet Negara, KPT, KPM, Kesuma dan kesemua kementerian yang terlibat memberi sokongan kepada inisiatif saya iaitu pembentukan satu konsortium rakan strategik Tiwet PMKS kepada syarikat dan majikan yang mampu, sanggup, rela dan punya kepakaran dan sistem latihan dalaman yang tersusun dan memenuhi piawaian, kita jemput, kita kerah dan kita tauliahkan syarikat-syarikat ini untuk bantu mereka, bantu negara menjadi lebih produktif dan uh, ini boleh melonjakkan produktiviti negara berpusu-pusu syarikat tempatan akan membangunkan teknologi dan kemahiran tenaga kerja kita apatah lagi ruang kerja sekarang memerlukan modal insan yang mempunyai pelbagai skill set dan ini memastikan tenaga kerja kita kekal boleh diambil bekerja mudah menyesuaikan diri dan berdaya saing dan yang ketiganya dan yang last Dana penjanaan kemahiran tidak usah lagi bersandarkan kepada berapa ramai pelatih yang ada Ini dah lapuk Tak popular saya sebut ni. ini dah lapuk Tetapi kita, kita kena beralih kepada performance base uh, Berasaskan prestasi Dan memang uh, kalau ada kesan positif, kalau ada perkembangan Baru dana boleh masuk uh, Ini tak popular Tapi kalau nak buat elok, nak buat betul-betul Boleh selaraskan misi utama iaitu Baiki produktiviti sambil menjana keuntungan. Dan uh, saya nak, uh, sebab masa tak cukup, saya nak pergi ke poin kedua. Uh, iaitu ekonomi, ekonomi digital, AI, infrastruktur digital dan komputasi kuantum dan inovasi. Tahun depan, GovTech Malaysia akan diperuntukkan 20 juta. Kita jangka ada banyak lagi uh, aplikasi digital kerajaan akan dibangunkan tambah pula, ditambah pula dengan peluasan My Digital ID yang akan memanfaatkan sektor kewangan, telekomunikasi, e-dagang dan juga kesihatan dan lain-lain lagi. Uh, pasukan petugas khas reformasi agensi atau STAR pula terima 25 juta. Uh, ada galakan cukai bagi latihan dalam bidang AI kepada PMKS dan boleh diberi potongan cukai tambahan 50% lagi. Macam-macam lagi lah yang menumpukan kepada infrastruktur dan takbir urus digital. Komitmen ini menandakan kita bersedia nak beralih kepada pentadbiran berasaskan data, otomasi dan AI. Langkah-langkah ini perlu diperluaskan lagi dengan membina ekosistem teknologi negara. Kemudahan digital mesti seimbang dengan hak privasi rakyat. Dan prinsip ketelusan algoritma perlu kita jadikan bualan dan kita nak ada hak untuk mengetahui cara data digunakan dan penyedia sistem digital dan agensi perlu faham tanggungjawab dan kewajipan mereka untuk ambil contohlah untuk menyediakan laporan tahunan tentang cara data rakyat diproses, disimpan dan dikongsi. Ini tak ini tidak sedah-sedah saja data kita nanti dah dijual merata-rata. Jadi selain itu laksanakan inisiatif open source Malaysia saya cadangkan kita boleh bentuk dana padanan untuk projek AI dan model bahasa terbuka di politeknik di ILP, di KB, di KK untuk mewujudkan sovereign compute cost yang rendah. Dan uh, nak uh, memang ada satu cadangan lagi uh, di bawah Kementerian Digital akan sudah tentu menjadi pihak atau kementerian atau line kementerian untuk govern dan tatabir urus berkenaan dengan quantum computing yang sekarang tengah membangun. Tetapi saya yakin di bawah kementerian di atas Saya yakin di bawah semua kementerian Tidak mempunyai sebarang kepakaran dan kemahiran Atau pengetahuan asas pun tentang quantum computing Macam mana kita nak tak berurus sesuatu benda Di mana staff atau uh, yang paling pegawai-pegawai tertinggi Tidak mempunyai kemahiran atau pengetahuan tentang quantum computing Jadi saya cadangkan supaya kerajaan melalui kementerian digital atau mana-mana kementerian, berunding ber, berbincang dengan institusi-institusi pengajian tinggi di luar negara di mana err uh, research penyelidikan quantum computing tu sudah sampai ke satu tahap boleh mengajar dan boleh buat uh, Teknologi transfer misalnya di US misalnya misalnya di di Eropah misalnya di China dan uh, saya telah difaham, saya difahamkan bahawa Peking University uh, saya seorang alumni Peking University telah menyatakan hasrat untuk uh, mewujudkan satu kursus latihan untuk pegawai-pegawai kerajaan mana-mana negara saya yakin termasuk Malaysia untuk dilatih, disampaikan maklumat dan pengetahuan dan ilmu mengenai urus takbir quantum computing. Saya mohon ke, supaya Kementerian Digital uh, apa ini, mempertimbangkan tawaran ini yang saya yakin kita boleh usahakan. Dan ketiganya, masa memang tak cukup, saya nak masuk mineral kritikal dan nadir bumi. Syabas atas peruntukan kepada JMG 4.8 juta untuk penyelidikan dan pembangunan RMB pengusaha hasilan dan pemprosesan mineral Uh, dan phase 2 of the dengan izin rare earth element potential study dan 10.5 juta untuk IE resource mapping dan data inventory Enhan enhancement. Syabas tanya kerana mendengar sedikitlah cadangan caucus critical mineral kita yang uh, yang kecil ini dan bagi fokus ini kekal dengan prinsip kedaulatan nilai tambah saya cadang supaya kerajaan menubuhkan National Strategic Minerals Aggregator atau uh, MISRANAS uh, mineral strategik nasional sebagai pusat penyelarasan offtake dan pematuhan ESG. Bukan nak ambil kuasa negeri-negeri, tidak. Kita nak menjadi penyelarasan offtake dengan model perkongsian hasil yang memperkasa negeri dan komuniti. Dalam industri yang meraih kekayaan daripada bumi ini, saya cadang juga hasil dan nadir bumi perlu disalurkan melalui dana berdaulat hijau nadir bumi untuk membiayai R&D, pemisahan, uh, pemisahan yang bersih dan projek rintis pemprosesan tempatan sebenarnya susah benar kita nak jejak rantaian nadibumi bumi ini dan dia senang menyorok sebandar sesama diri sendiri dan dengan mineral yang lain jadi dengan teknologi blockchain yang makin membangun saya fikir kita kena wujudkan platform e-traceability supaya dari lombong ke produk air dari lombong ke magnet dari lombong kepada microchip dan kita dapat jejak dengan jelas kalau buah lah, daging lah, kopi lah saya pun kita boleh jejak sampai bajanya datang mana saya yakin tiada masalah untuk kita nadir bumi yang kita nak keluarkan dijejak daripada mana kita korek dari mana kita proses dan sampai ke mana microchip mana kita boleh kaut keuntungan royalty dan juga kaut uh, dari segi duty pada uh, pada dari hulu ke hilirnya dan uh, keempat saya nak masuk tentang ekonomi penjagaan sesuatu yang memang dekat dengan hati saya warga penjaga eh, apa, ekonomi penjagaan untuk warga emas dan juga tentang kesuburan rakyat sektor sosial ini menjadi anak emas belanjawan 2026 macam-macam insentif penting ada contohnya galakan cukai bagi latihan pekerja jagaan apa nama lanjutan galakan penggajian warga emas dan golongan rentan seperti pelepasan cukai RM3,000 untuk yuran taska dan tadika termasuk pusat transit selepas sekolah. Ini dilengkapkan dengan semakan semula pelepasan cukai bagi intervensi awal OKU pembelajaran dan subsektor pendidikan dan latihan sebanyak RM74 bilion dan subsektor kesihatan kependudukan RM40.13 bilion menunjukkan adanya keperluan untuk menormalisasi ekonomi penjagaan sebagai bahagian daripada infrastruktur ekonomi negara. Dan uh, saya nak nak, uh, nak, nak pergi terus untuk mencadangkan supaya kerajaan pusat uh, melalui mana-mana kementerian, majlis tibet negara atau mana-mana kementerian, kita kena memperkasakan dan membantu uh, pertubuhan-pertubuhan persatuan-persatuan seperti masuk ke Bukan M -A -S -U -K, MASUK, masuk ke MASOC, iaitu Malaysian Association for Social Care uh, Homes and Care Workers, di mana mereka dalam beberapa tahun yang lepas telah kerjasama dengan Kerajaan Negeri Perak untuk melatih tenaga pekerja atau tenaga penjaga uh, setahun 20, 30, 40 orang. Dan saya rasa model yang telah di, di, uh, diusahakan oleh masuk K dengan uh, pusat aspirasi anak Perak di Negeri Perak perlu diperluaskan dan kita scale up ke peringkat nasional ambil contoh sekiranya boleh didanai masuk ke untuk menjalankan latihan ini untuk setiap satu negeri 30 40 orang setiap negeri saya yakin perkara ini akan lebih mengarus perdanakan ekonomi penjagaan yang sudah tentu menjadi satu keperluan dan kewajipan untuk setiap negeri di Malaysia yang bakal menjadi satu negara menua tidak lama lagi dan yang last sekali uh, tentang pengurusan sisa pepejal dan tahniah syabas saya ucapkan kepada kerajaan Malaysia kepada KPKT kepada Yang Berhormat menteri KPKT yang baru-baru ini pergi ke Turki dan telah menerima anugerah yang tertinggi Zero Waste International Awards kerana telah berjaya untuk membawa nama Malaysia dan kejayaan Malaysia dan inisiatif-inisiatif pengurusan sisa pepejal di Malaysia kepada persada dunia dan telah mengharumkan nama negara dan ini adalah sesuatu yang harus kita banggakan. Tetapi pada waktu yang sama dengan itu, jangan kita sampai ke awan, kata dah cukup. Kita sampai kena sampai melepasi apa ni angkasa. Kita nak sampai ke awan untuk dilonjakkan ke angkasa. Saya juga untuk itu nak melonjak itu, kita saya gesalah dan cadangkan supaya adakan pindaan kepada Akta 672, 673 untuk meluaskan mandat SWK kepada e-waste yang memang sesuatu sektor ekonomi yang membangun dan juga dengan SWK dengan adanya uh, infrastruktur dan prasarana dan tenaga kerja dan kuasa peng, uh, apa uh, pekerja uh, penguasaannya yang meluas adalah sesuatu yang boleh mendatangkan manfaat kepada seluruh negara dan juga kepada seluruh jentera kerajaan dan dan yang last kali, ada perlunya kita menggamit Sila dan gembling. baik-baik Uh, menggamit dan gembling seluruh lapisan masyarakat dalam agenda waste to wealth for global health, global local health. Saya ingin merakamkan sokongan terhadap usaha koperasi komuniti seperti koperasi rejuvenasi Malaysia Berhad atau Korem nama dia yang bukan saja menyemarakkan semangat hijau malah mendidik masyarakat agar memandang semula uh, nilai dalam setiap sisa yang kita buang. Korem telah membuktikan bahawa gerakan kita semula dan kompos berasaskan komuniti seperti teknik bokashi yang mereka perkenalkan boleh menjadi sumber pendapatan baru dan daya didik untuk anak-anak di sekolah. Maka saya menyuruh agar Kementerian Pembangunan Usaha, Usahawan dan Koperasi KUSKOP serta KPKT atau kementerian-kementerian yang lain mengambil pendekatan lebih proaktif. Bukan sekadar menyokong koperasi besar tetapi turut memperuntukkan dana dan bimbingan dan sokongan khusus untuk koperasi-koperasi yang digerakkan oleh komuniti kecil seperti korum ini. Inilah bentuk pembangunan mampan dari bawah ke atas pembangunannya bukan hanya hijau pada alam tetapi subuh pada pada jiwa rakyat dan uh, terima kasih uh, terima kasih lima pasak telah saya sampaikan terima kasih terima kasih yang bermati